Untuk longgarkan aba-aba, pegang kedua-dua bahagian. Tekan butang tali pelaras dan tarik aba-aba ke arah depan. Untuk ketatkan pula, tarik bahagian tali pelaras sahaja. Untuk menaikkan penyandar kepala, longgarkan aba-aba terlebih dahulu. Kemudian, tarik pemegang ke arah atas. Untuk turunkan penyandar kepala, tarik pemegang menggunakan sebelah tangan. Dan tolak penyandar kepala ke bawah menggunakan tangan sebelah lagi. Untuk melaraskan ketinggian aba-aba, tarik pemegang penyandar kepala dan aba-aba akan ikut sekali. Tarik pemegang laras dan laraskan kedudukan mengikut nombor. Padankan petunjuk jarum di badan dan nombor kedudukan di tapak carseat. Nombor berwarna biru adalah indikasi kedudukan hadap belakang. Manakala, nombor berwarna merah adalah indikasi kedudukan hadap depan. Kenakan klip kiri dan kanan dan masukkan ke dalam kunci secara serentak. Pad sokongan badan bayi terbahagi kepada tiga: kepala, badan dan pinggul. Penggunaan pad bahagian kepala sehingga usia 2 hingga 3 bulan ataupun apabila tidak muat lagi. Pad badan pula digunakan sehingga usia 12 bulan ataupun apabila sudah tidak muat lagi. Pad pinggul digunakan sehingga usia 6 bulan ataupun apabila bayi sudah pandai duduk sendiri. Longgarkan aba-aba terlebih dahulu. Letakkan aba-aba di tepi. Pegang bahagian leher dan pinggul bayi dan dudukkan bayi sambil menahan kunci klip. Ini untuk memastikan sudut baring kedudukan bayi adalah betul dan senang untuk mencari klip kunci. Serikan pad bahu di ruang leher untuk memastikan ia menyokong kepala bayi dan tidak mengganggu saluran pernafasan. Kenakan klip kiri dan kanan dan masukkan ke dalam kunci secara serentak. Tarik aba-aba dari bahagian pinggang ke atas sebelum menarik tali pelarasan. Ketatkan aba-aba sehingga muat celah jari dua sahaja. Pegang kedua-dua belah aba-aba. Tekan butang tali pelaras sebelum melonggarkan aba-aba sehingga maksima. Buka kunci klip menggunakan kedua-dua belah ibu jari seperti ini. Letakkan klip di tepi. Selit pad bahu di bawah pad sokongan badan bayi. Keluarkan bayi dengan memegang bahagian leher dan pinggul. Koopers, Malaysia No. 1 Baby Car Seat.